Cikgu Saiza ready ke? Kita nak mula. Eh, okay. bagi saya seminit okay. boleh? Minit. Okey cikgu. Uh, okay. saya nak sambung ni jap. Okey. Hmm. Okay. <laughs> hmm. Okay. Sekejap cikgu kita tengah try ke apa ni stream ke Facebook. Okay. Yeah. Okey dah eh. Okey. Uh -uh. Okey. Selamat petang dan salam sejahtera. Uh, saya Mary Ann daripada Utah. So sebelum kita mulakan um, simposium kita pada petang ini, saya mohon semua peserta kita untuk uh, matikan mic uh, ataupun kamera laptop sebelum kita mula. Okey. Yeah. Okey. Selamat datang ke Virtual Symposium on Science Education 2020. Kami pada petang ini. So ini merupakan uh, simposium yang pertama yang akan disampaikan oleh guru ikon STEM kita iaitu Dr. Suhaiza Mat Said dari Sekolah Menengah Sains Sultan Mahmud. So, beliau merupakan mentor inovasi kebangsaan, Ketua Persatuan Peguam Syariah Malaysia PGSM Negeri Terengganu, naib yang dipertua Majlis Guru Cemerlang Terengganu, edufluencer Jurulatih Utama STEM dan Statistik Research and Training Instructor. Okey, untuk tajuk simposium kita pada petang ini, uh, tajuk di uh, adalah impak kaedah pembelajaran teradun sains, teknologi dan inovasi dalam meningkatkan kemahiran berfikir aras tinggi pelajar. So sekiranya nanti para peserta ada apa-apa soalan, sila uh, type dalam box kita. By the end of uh, apa ni, kita punya sesi nanti kita akan jawab soalan-soalan daripada peserta kita. So tanpa membuang masa, saya serahkan sesi ini kepada Dr. Zuhayza. Silakan Doktor. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat petang kepada cik cikgu dan juga para peserta. Okay. Uh, pada hari ini, saya akan membincangkan topik tentang impak keedah pembelajaran terhadap sains, teknologi dan inovasi dalam meningkatkan kemahiran berfikir aras tinggi. Okey, uh, nama saya Suhaiza Mat Said yang PGSM saya nak baiki sikitlah. Ah uh, PGSM tu maksud dia Persatuan Guru STEM Malaysia. Uh, yang di ah uh, presiden dia adalah Cikgu Nor Suhaili. Okey. Uh, seterusnya Okey, saya punya option adalah fizik uh, dan saya apa ni uh, mengajar juga Sains oleh itu, saya nak cerita tentang perubahan dalam masyarakat Berdasarkan dengan revolusi 4.0 Yang pertama ialah berkaitan dengan intellectual ha? Intellectualisasi iaitu manusia dengan mesin Lepas tu adalah berkaitan dengan virtualisasi Iaitu realiti dan maya dan hyper connections Iaitu manusia dengan Benda Okay apa maksud intelektualisasi tu ia adalah merupakan teknologi termasuk pembelajaran mesin iaitu pembelajaran dalam dengan menggunakan data yang besar dan menjadikan mesin tu berfikir seperti manusia dan perubahan ini menjadikan pengiktirafan kepada identiti manusia dan topografi pekerjaan adalah perkara biasa Manakala virtualisasi pula iaitu berkaitan dengan realiti maya ini adalah pecutan paduan di antara maya dengan realiti iaitu di pasaran sekarang, di zaman sekarang terdapat banyak produk baru berdasarkan kosong-dua kosong, berdasarkan VR atau AR, kereta pintar. Lepas tu kita ada makmal maya, kita ada kehidupan seharian, kita ada aktiviti sosial dan ekonomi dengan uh, dalam alam maya. Contohnya kita ada Lazada sekarang ni kan. Kita ada Shopee, ha maksudnya perkembangan ekonomi itu uh, dalam alam maya. Iaitu, uh, selain daripada itu uh, virtualisasi ni adalah merupakan perkaitan pengalaman manusia dengan domain kognitif uh, sudah menjadi kabur. Okey dan perkhidmatan baru dalam pelbagai bidang dapat diwujudkan. Okey, manakala berkaitan dengan hyperconnection itu pula ialah berkaitan dengan manusia hubungan manusia dengan benda. Okey, yang ini terdapat transformasi perhubungan yang meluas dalam masyarakat dunia sekarang dan perkembangan rangkaian digital serta peranti mudah ni mudah alih di memperluaskan pelbagai interaksi. Interaksi human by human ni atau human by thing ataupun TIT kita dikenali sebagai IOE iaitu Internet of Everything. Dan sambungan hyper menyebabkan wujudnya corak tingkah laku kumpulan baru. Okey, jadi masyarakat era Industri 4.0 ni dia mempunyai ciri-ciri kemajuan dia. Dia ada kemajuan teknologi dari peningkatan nilai data dan juga perubahan masyarakat. Maksudnya bagaimana kemajuan teknologi ni dapat meningkatkan nilai data seterusnya membawa kepada perubahan masyarakat. Yang pertama kita lihat kepada peningkatan data yang tidak terhingga. Okey, yang kedua adalah pertumbuhan rangkaian semakin mendadak dan perkembangan uh, komputer, per komputeran komputer dan juga kecergasan buatan iaitu artificial intelligence. Dan daripada empat aspek ini menyebabkan peningkatan nilai data. Yang ini akan meruntuhkan sepadan tradisional iaitu penciptaan rangkaian baru dan juga menukarkan peranan keupayaan mesin serta memerlukan perubahan peranan manusia. Dan perubahan ini, peningkatan nilai data ini menyebabkan perubahan kepada masyarakat yang mana perubahan peranan ada antara manusia dengan mesin. Maksudnya di sini adalah mesin mengambil alih segala tugas manusia. Seterusnya, gabungan di antara dunia nyata dan dunia maya. Dan terdapat evolusi emosi terhadap teknologi pengkomputeran serta penumpuan kepada teknologi pintar. Okey, seterusnya Daripada uh, revolusi ini terdapat trend perubahan yang secara global. Yang pertama yang berkaitan penye uh, yang berkaitan penyesuaian yang lebih penting kepada kejayaan berbanding sebelum ini. Okay, yang kedua meningkatkan kepentingan pengalaman pengguna. Maksudnya pelajar sekarang dia mesti menyesuaikan diri dengan keadaan semasa dan juga kejayaan dulu kita fikirkan kejayaan kita nak straight 4A kita nak straight 7A tetapi sekarang tidak dipenyeluasan diri sendiri uh, lebih penting daripada kejayaan maksudnya bagaimana pelajar itu dapat adapt dirinya dalam persekitaran sekarang ni yang kedua ialah meningkatkan kepentingan pengalaman pengguna yang ketiga adalah terdapat berlakunya inovasi berlaku dengan pantas yang keempat seterusnya adalah penempatan tenaga kerja yang lebih terpencil. Maksudnya kebanyakan tenaga manusia ini ditukarkan dengan tenaga mesin. Dan seterusnya kita menggunakan AR, VR dan seterusnya kepentingan aplikasi program interface iaitu ataupun API. Selain daripada itu, tren perubahan global juga merujuk kepada penggunaan big data dan analisis secara aktif apa-apa maklumat dia mesti berkaitkan dengan data. Seterusnya transformasi digital didorong oleh internet of things dan juga sekarang mesin pintar dan kejelasan uh, kecegasan buatan AI dihasilkan secara besar-besaran supaya dapat memudahkan kerja dengan kos yang minimum dan juga uh, dapat disiapkan dengan cepatlah. Iaitu uh, dan seterusnya adalah. Penyelapan silos untuk komunikasi Iaitu jurang variasi komunikasi Atau kolaborasi Yang mendata dapat Meningkatkan kolaboratif by design Okey, yang ini adalah Merupakan tren-tren perubahan secara global Seterusnya, kita boleh Tengok Okey, sorry. Bagaimana Perubahan? Jadi perubahan Secara global ini akan menyebabkan Perubahan persekitaran pendidikan Dan perubahan uh, Maaf ini, Dr. Suhaizah Ya, ya saya Ah kita tak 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 boleh suara kita tak terdengar. Tak dengar suara ke? Ke macam mana? Dengar tak saya? Sebentar cikgu ya. Okey. Sebentar cikgu sebentar. Okey okey. Okey kita dengar. Hmm. Okey, cikgu boleh start uh, apa ni stream balik ke? Uh, apa ni share balik the screen tu ke? Ah. Nampak tak screen? Okey, nampak cikgu. Terima kasih. Okey. Boleh saya teruskan? 그디라. Okey, Dr. Saiza boleh teruskan? Okey. Okey. Terima kasih. Sama. Okey. Jadi perubahan uh, peringkat global ini membawa kepada perubahan persekitaran pendidikan iaitu yang pertama perubahan dalam struktur industri dan juga pekerjaan juga membawa perubahan kepada polarisasi yang mendalam. Okey. Masyarakat juga yang berorientasi keupayaan dan juga transformasi pengetahuan secara besar-besaran dalam uh, ekosistem. Kemudian terdapat kejutan kadar kelahiran dan penuaan yang rendah. Okey, seterusnya pendekatan pelajaran sains ni adalah selaras dengan revolusi industri 4.4 dan adalah merupakan adalah dengan mengenakan menteng, Mengentengahkan teknologi dalam bidang pendidikan Contohnya saya menggunakan IOT, robotik dan juga yang lain 3, uh, 3D printing dan juga innovation dan juga animation Dan kita namakan dia sebagai Stenova Apa itu Stenova? Adalah gabungan di antara sains, teknologi dan uh, inovasi Okey, um, pembelajaran teradun uh, adalah merupakan amalan pengajaran yang menggabungkan mod pengajaran bersemuka secara tradisional dengan mod teknologi atas talian dan teknologi itu telah menjadi sebahagian daripada proses dalam pengajaran pembelajaran. Okey, seterusnya apa yang saya kongsikan di sini sorry Okey, di sini terdapat uh, gabungan pembelajaran teradun Teknova di antara teknologi, sains dan juga inovasi dalam uh, lingkungan pemikiran uh, kemahiran kemahiran berfikir aras tinggi iaitu pemikiran analitikal, pemikiran kritikal dan pemikiran kreatif. Jadi, jadi saya akan huraikan apa itu pemikiran analitikal dalam konteks yang Uh, saya uh, dalam kajian ini. Oke, okay. dalam pemikiran analitikal kita dapat berbagai uh, elemen yang perlu kita ambil perhatian. Yang pertama, uh, pemikiran analitikal ni adalah merupakan kemahiran berfikir yang mendalami kefahaman, pengetahuan dan juga kemahiran. Iaitu dia ada elemen-elemen dia sendiri untuk kita ukurkan iaitu pertama mencirikan, iaitu uh, lepas tu mengenal pasti sifat, membuat pemerhatian, lepas tu kita boleh mendefinisikan iaitu kebolehan pelajar ni untuk membuat persamaan atau perbezaan terhadap objek peristiwa dan juga individu. Yang kelima berkaitan dengan membandingkan dan membezakan, iaitu membolehkan mencari persamaan atau perbezaan berdasarkan kriteria seperti ciri-sifat, kualiti dan juga unsur sesuatu objek. Manakala mengkategorikan, mengelaskan, membuat urutan, menghubungkaitkan, membuat menentukan pola, menentukan sebab dan akibat meramalkan dan menganalogikan. Ia ini adalah merupakan elemen-elemen yang terdapat dalam pemikiran berfikir aras tinggi dalam konteks pemikiran analitikal. Okay. Bagaimana pula dengan uh, pemikiran kritikal? Okay. Pemikiran kritikal ini adalah berkaitan... Okay, sorry. Pemikiran uh, kritikal ini adalah berkaitan dengan kemahiran berfikir dalam menganalisis dan menilai data, menjana bukti dan menilai kesanan serta bertindak balas terhadap kedudukan hujah. Dan ini adalah merupakan senarai-senarai kriteria yang terdapat dalam pemikiran, uh, pemikiran kritikal iaitu indaktif, didaktif, eh, menentukan kebaikan dan keburukan, menentukan sama ada realiti atau fantasi penilaian, mengutarakan pandangan, tafsirkan fakta, menilai kepentingan bukti sampingan, ha, Lepas pastu kita dapat mengenal pasti ketidakcukupan maklumat. Murid juga dapat menilai ke maklumat yang dicari, iaitu sama ada hmm, maksudnya murid dapat membezakan yang mana maklumat tersebut adalah benar atau sebaliknya dan menilai kreativiti sumber, juga membuat hipotesis, menentukan kekuatan hujah dan juga mengenal pasti kejelasan fakta. Selain pada itu, apa itu pemikiran kreatif? Okey, di sini saya akan berkongsikan elemen-elemen berkaitan dengan pemikiran kreatif. Yang pertama berkaitan dengan kecekapan. Yang kedua yang berkaitan dengan flexibility. Yang ketiga tentang keaslian iaitu memboleh menghasilkan alternatif baru atau unik untuk menyelesaikan masalah yang memerlukan penyelesaian baru. Yang keempat berkaitan dengan penghuraian iaitu pelajar dapat mencipta sejumlah besar maklumat yang menerangkan penyelesaian baru untuk masalah. Jadi yang seterusnya adalah berkaitan dengan gambaran dan juga menjana idea. Ya ini adalah elemen-elemen yang berkaitan dengan pemikiran kreatif. Seterusnya, okay. Uh, dalam uh, trend pembelajaran digital global, uh, maksudnya teacher and learning ni, dia akan merangkumi uh, di sini di antaranya adalah smart learning, lebih kepada flip learning, emotional learning, collaborative learning, hybrid learning, social learning. Okay, seterusnya, okay, sorry. Okey, seterusnya. Saya tak nampak kat bawah sebab di okey. Lepas dah seterusnya eh, minta maaf saya tak nampak. Saya punya ni. Okey, seterusnya kenapa perlunya uh, kaedah baru? Okey, yang pertama a uh, Nova ni adalah gabungan pada sains, teknologi dan inovasi. Kenapa perlunya kaedah baru? Supaya dia adalah selaras dengan dengan uh, peredaran zaman semasa yang pertama uh, untuk meningkatkan kefahaman uh, pelajar terhadap teori konsep dan juga aplikasi sains yang kedua adalah untuk meningkatkan keupayaan pelajar dalam menggunakan teknologi yang sedia ada untuk menyelesaikan masalah sains dan juga masalah semasa yang ketiga adalah membantu pelajar menjana idea dan menghasilkan satu inovasi daripada kefahaman penguasaan teori, konsep dan aplikasi sains yang telah dipelajari. Maksudnya macam mana pelajar ni nak adaptkan dia punya konten kandungan dia, kandungan sains ni dalam situasi harian semasa. Lepas tu uh, yang seterusnya adalah kenapa saya menggunakan sains teknologi dan uh, inovasi ini adalah untuk meningkatkan prestasi pengekalan pelajar itu terhadap mata pelajaran sains untuk meningkatkan kemahiran proses sains, minat dan motivasi pelajar terhadap sains. Okey, seterusnya Okey, bagaimana modus operandi ni? Bagaimana strategi ini saya terapkan dalam kepada pelajar saya? Okey, yang pertama, saya mewujudkan hubungan konsep sains dengan situasi sebenar. Yang kedua, dan menjadikan projek ni sebagai teras pembelajaran. Yang ketiga, saya mensuturkan kolaborasi dengan pembelajaran pelajar. Apa yang mereka tahu daripada pengetahuan semasa mereka, daripada content knowledge mereka yang dapat daripada bilik darjah dan juga dalam kehidupan seharian. Kita gabungkan, kita kolaborasikan untuk pembelajaran pelajar. Seterusnya, pemudah cara pembelajaran dalam sesuatu yang dipimpin oleh pelajar. Seterusnya, saya sisipkan penilaian ni sepanjang pembelajaran. Okey, seterusnya Okey, bagaimana proses pelaksanaan pembelajaran Steanova ni? Okey, yang yang pertama kita menghatikan minat serta memberi rangsangan dan bimbingan permulaan pembelajaran. Seterusnya kita bagi tugasan berdasarkan keupayaan dan kemampuan pelajar. Maksudnya bagaimana pelajar memahami suatu konsep dan bagaimana pula dengan pengetahuan pelajar. Jadi tugasan yang beri itu berdasarkan keupayaan pelajar. Seterusnya saya menentukan jadual kerja Uh, pelajar bersama uh, uh, jadual kerja pelajar bersama dengan mereka. Maksudnya bila mereka time free, maksudnya bila mereka uh, tiada tugasan yang banyak daripada mata pelajaran kita boleh uh, meneruskan projek berkaitan Estet Novari. Seterusnya membimbing pelajar membentuk kumpulan kecil. Maksudnya mereka membina uh, mengikuti uh, pembelajaran Estet Novari ni tak boleh belajar secara bersendirian. Mereka perlu ada kumpulan-kumpulan mereka yang mana mereka boleh bekerjasama dengan kumpulan mereka dan mereka rasa sesuai dengan apa ni maksudnya dengan diri mereka seterusnya saya akan memberi bimbingan dan pemantauan terhadap pembelajaran tersebut dan seterusnya saya akan memberi juga maksudnya gini pembelajaran yang telah berlangsung tu kita akan memberi penilaian sepanjang tempoh pembelajaran tu berlaku Kemudian pelaksanaan dan perancangan secara berimpi pingkat. Maksudnya pelajar ni akan berbincang dengan ahli kumpulan kemudian merujuk kepada guru apa yang mereka patut buat dan adakah apa yang mereka hendak bangunkan itu bersesuaikan dengan konteks pembelajaran ataupun dengan konteks sains yang mereka telah pelajari ataupun dengan situasi semasa yang mereka hadapi. Seterusnya kita adakan pembentangan dan penilaian serta pemunian tugasan dan juga membuat refleksi, rumusan dan imbas kembali apa mereka telah buat. Kemudian kita nilaikan balik dan mempamerkan tugasan yang mereka berikan. Okey, seterusnya. Okey. Uh, yang pertama kita ada fasa satu iaitu contohnya uh, penyediaan bahan. Okey penyediaan bahan ni kita berasaskan uh, uh, daripada estet uh, uh, teknologi nova ni maksud saya teknologi inovasi ni saya gunakan bahan kita-kita semula seperti tin botol lain yang terdapat yang mudah didapati uh, di persekitaran sekolah kemudian uh, dalam gambar raja ni nampak cantik cikgu ya bukan apa sebab uh, kita nak uh, nak pamerkan tapi kalau dalam situasi sebenar saya menggunakan bahan-bahan yang sedia ada mereka boleh pungutlah uh, apa ni bahan-bahan kita semula tu di dalam tong sampah uh, di rumah mereka dan bawa ke sekolah kemudian kita bagi dia satu um, oh kata kita bagi satu uh, projek dikata daripada bahan-bahan kita semula ni, macam mana nak bangunkan satu produk? Okey. Kemudian fasa yang kedua barulah kita bagi bila mereka dapat menghasilkan produk itu, barulah kita lebih kepada teknologi lah kita bagi uh, ajar mereka secara lebih mendalam tentang teknologi apa yang boleh mereka masukkan dalam produk tersebut. Maksudnya kita lebih terdahka mereka kepada coding dan juga alat-alatan elektronik. Okey. Seterusnya lepas uh, pelaksanaan pembelajaran ni yang pertama kita berbincang dulu dengan cikgu. Produk apa yang mereka ingin bangunkan sesuai dengan konteks kandungan uh, mata pelajaran sains tu yang mana? Okey, tajuk apa? Sama ada tajuk cahaya atau tajuk gerakan eh uh, ataupun tajuk uh, tentang tekanan. Kemudian pelajar ini akan mencari maklumat Okay, langkah seterusnya pelajar akan mencari maklumat, bincang dalam kumpulan mereka masing-masing dan mereka memilih barang-barang uh, yang uh, dikitar semula tu uh, yang bersesuaian dengan projek mereka. Seterusnya mereka okey mengambil masa yang o oh kata bersesuaian, masa yang terluang untuk mereka bangunan projek ni. Biasanya uh, saya buat uh, pembangunan projek ni adalah selepas waktu sekolah. Kita tak tak mengganggulah PDPC uh, bagi subjek yang lain sebab sebab uh, uh, pelaksana pembelajaran ini memakan sedikit masa lah untuk mereka bangunkan projek untuk mikirkan apakah produk yang mereka ingin hasilkan. Seterusnya, lepas tu mereka membangunkan bersama kawan mereka projek yang telah mereka inginkan dan uh, kemudian kita test projek itu adakah uh, produk tersebut dia apa ni kata dia bersesuaian dengan konteks dia dan juga dia sama ada dia berfungsi atau tidak. Okey. Seterusnya, Okey, jadi apabila fasa satu itu, maksudnya fasa satu saya bagi dia bahan material untuk mereka akan bangunkan projek, lepas tu dia akan menghasilkan produk-produk yang berkaitan dengan uh, subjek sains ataupun uh, yang ini lebih kepada subjek fizik. Okey, maksudnya yang ini berkaitan dengan uh, regangan, contohnya saya tengok ni uh, sorry, okey, maaf ya. Okey berkaitan dengan tekanan okey ja okey berkaitan dengan tekanan, berkaitan dengan pergerakan dan juga uh, berkaitan dengan motion lah iaitu uh, kekenyalan, uh, getah uh, dan juga yang ini adalah antara contoh uh, apa ni kata uh, jet hidrolik. Okey. Yang ini untuk fasa satu. Maksudnya mereka kena bangunkan projek uh, produk dulu daripada bahan kita semula barulah kita ter uh, teruskan dengan fasa yang kedua. Okey, fasa kedua kita bagikan mereka alat-alat elektronik untuk mereka masukkan dalam projek mereka. Dan mungkin mereka boleh fikirkan satu projek lain yang lebih canggih supaya mereka dapat uh, kata uh, projek produk yang mereka hasil tu dapat berfungsi dengan baik. Okay. Di antaranya contohnya yang bawah ni adalah uh, yang ini cat feeder iaitu macam mana kita nak bagi makanan kepada kucing mengikut timing tertentulah. Kalau kucing itu gemuk, kita ke bagi kita sukat makanan makan sikit je. Kalau kucing tu kurus, kita bagi makan banyak sedikitlah. okey Jadi kita gunakan mikrobik sebagai salah satu elemen elektronik yang dimasukkan dalam produk mereka dan kita menggunakan bahan asas masih lagi menggunakan bahan asas seperti kotak yang mereka boleh cari di sekitar mereka lah. Lepas tu, bila dah mereka dah aplikasi yang ini, mereka boleh bangunkan lagi, -lagi dengan projek yang lebih besar. Contoh yang ini, yang ini adalah aplikasi macam mana nak mereka nak uh, buat satu solution daripada uh, orang kata membersihkan tingkap di bangunan yang tinggi. Okey, uh, kalau ikutkan uh, sekarang mereka menggunakan crane kan turun ke bawah menggunakan lagi masih menggunakan tenaga uh, manusia untuk uh, membersihkan tingkat di bangunan-bangunan yang tinggi. So saya suruh mereka fikirkan macam mana kita nak uh, kata nak ubah suai. Maksudnya kita nak guna mesin yang gunakan tanpa menggunakan tenaga kerja. Uh, Okey, tenaga manusia. So yang ini antara ni adalah produk yang mereka hasilkan. Mereka menggunakan pancutan air. Okay. Ini bila fasa kedua. Bila fasa kedua ni dah semua dah selesai, Okey, produk-produk yang mereka bangunkan tu tersebut, mereka akan uh, terus ke masuk fasa yang ketiga. Iaitu fasa yang ketiga ni lebih kepada pertandingan inovasi. Okey, bagaimana uh, uh, produk yang mereka hasil tu keberkesanan dia? Okey, ke boleh fungsinya. Maksudnya konten yang terdapat tu dalam produk mereka kita pertandingkan inovasi untuk mena uh, kata untuk kita tahu apakah kelemahan produk kita, apakah uh, Uh, kata penambahbaikan yang kita boleh buat. Okey, ya ini antara inovasi-inovasi, pertandingan inovasi daripada pembangunan produk tu yang tu uh, kita uh, kata kita restart lah. Maksudnya kita akan ambil dulu produk yang lebih canggih, lebih baik masuk pertandingan yang mana yang mungkin yang kawarak uh, kumpulan-kumpulan pelajar yang lain yang mungkin tidak apa uh, kata uh, tidak masih lagi boleh buat penambahbaikan buat penambahkan baikan lepas tu kita hantar pertandingan pada pertandingan yang akan datang lah maksudnya secara berkumpulan okey jadi kita ambil dulu produk yang terbaik untuk masukkan uh, ke dalam pertandingan inovasi okey yang ini kita akan uh, dalam ke inovasi ni anjuran UKM kita dapat uh, pingat perak Okey, daripada bahan material tu macam mana nak apa maksudnya nak masukkan konten uh, sains dalam bahan tersebut. Okey, seterusnya ya ini okey lebih lebih uh, pasal ada satu kumpulan pelajar tentang uh, mereka lebih suka kepada uh, coding berkaitan dengan drone. Jadi kita masukkanlah salah satu challenge ya iaitu as all dengan guest drone ni yang berkaitan dengan drone. Maksudnya mereka uh, gabungkan robotik dengan drone untuk pertandingan ini dan alhamdulillah lah uh, sekolah Sesma telah mendapatkan uh, Challenge kategori ni uh, first round up. Okey. Dan seterusnya daripada produk mereka juga. Okey, kejap ya cikgu. Masih loading. Okey. Okey, seterusnya yang ini a uh, yang ini adalah salah satu pertandingan mana okay, sorry. Maaf cikgu ya. Dia hanging sekejap. Okey, boleh nampak tak? Saya share slide saya. Tak nampak cikgu. Ha? Tak nampak? Okey dah kot. Dah, dah boleh dah. Apa ya gambar apa? Gambar Zoom meeting tak ada lagi? Tak ada lagi. Okey, sorry. Okay sekejap eh Okay ada masalah sikit eh uh, Dia kata okay Uh, Dalina siapa ya boleh tak minta jangan share screen Dalina Okey eh uh, Dr Suhaiza boleh try share screen balik tak Okey saya try balik eh Okey hmm Okey, ada nampak? Sekejap cikgu eh. Ah, okey, okay. nampak cikgu. Hmm. Terima kasih. Sama-sama. Okey, ini adalah seterusnya adalah uh, pertandingan yang seterusnya apabila mereka dah buat produk yang lebih baik, mereka akan masuk bertanding lah. Dan ini juga uh, jika uh, saya nak, uh, nak share kepada uh, nak share kepada rakan-rakan guru sekalian. Okey, jika kita tak ada apa-apa kata uh, idea untuk buat sesuatu kita guna kertas pun tak apa maksudnya kita tak ada eh kata kita tak ada peralatan yang canggih kita tak ada maksudnya kita guna kertas pun boleh tapi kena pastikan pelajar membuat kreativiti lah ke atas kita guna kertas warna apakah perlu mereka buat untuk mereka bentangkan kandungan sains yang mereka ada dalam diri mereka tu kepada pelajar-pelajar yang lain maksudnya ini macam outreach lah lebih kepada outreach maksudnya mereka sharing dia punya pengetahuan sains dia kepada rakan-rakan yang lain okey yang ini adalah berkaitan dengan robotik Okay, jadi kita pun selepas buat produk yang awal lepas tu kita masukkan elemen-elemen elektronik dan juga robotik. lepas tu kita akan menghasilkan produk yang lebih baiklah untuk masuk pertandingan seterusnya. Dan ini adalah antara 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 yang berkaitanlah pertandingan yang boleh saya share kepada cikgu-cikgu sekalian. Hmm, yang ini okey, yang ini menariknya yang sorry Okay, sorry. Okay, ya ini adalah uh, salah satu pertandingan dengan yura yang paling murah sekali hari itu. Lepas tu, okay, saya bagi pendedahan kepada junior, uh, junior. maksudnya uh, pelajar tingkatan satu dan tingkatan dua untuk masuk pertandingan tersebutlah supaya mereka uh, walaupun, orang kata pertandingan tu hanya se, orang kata macam mana mereka nak modify uh, topik leda, lepas tu macam mana dengan kemal dengan uh, dengan idea je baru. Okay, gambar yang kedua dengan gambar yang kat bawah tu uh, adalah dia maksudnya dia masuk pertandingan inovasi tapi berkaitan dengan idea saja tak ada lagi produk okey dan alhamdulillah masa ni uh, enam kumpulan yang saya suruh masuk okey uh, satu dapat gold dua dapat silver dan selebihnya dapat uh, ganse lah. okey lepas tu yang ini dah apabila dah mereka dah mempunyai confident level yang tinggi untuk pembentangan dan seterusnya untuk produk mereka mereka boleh masuk pertandingan yang seterusnya lah. Okay. Dan ini adalah antara pertandingan robotik. Okay dari pada pandangan saya lah uh, pelajar ni akan lebih orang kata dia lebih terbuka bila masuk pertandingan lebih seronok perasaan seronok dan dia mempelajari sesuatu kadang-kadang cikgu tak tahu pun nak buat apa kan uh, berkaitan dengan uh, projek mereka tapi lebih mereka lebih advance uh, daripada uh, mereka cari uh, apa maklumat-maklumat daripada uh, internet kadang-kadang mereka buat sama dulu kadang-kadang uh, kata apabila uh, mereka buat sama dulu dengan apa yang ada dalam uh, internet dan capaian internet kemudian baru mereka ubah suai itu cara dia untuk membuat uh, kan, uh, pemikiran mereka tu lebih kreatif okey seterusnya uh, bukan saja masuk uh, pertandingan saya juga menggalakkan pelajar-pelajar uh, saya juga uh, buat pameran Okay, supaya mereka lebih confident untuk menerangkan satu-satu uh, uh, kata konten eh, untuk kepada para pengunjung. Ya ini adalah satu pameran yang saya buat dekat UMT di mana guru-guru uh, yang terlibat hanya guru-guru dan pegawai yang terlibat dalam uh, kata dalam uh, ni. Jadi pelajar mungkin pertanyaan guru itu lah, kata lebih mencabar daripada pertanyaan pelajar yang lain kan. Jadi mereka boleh rasa lebih confident lah untuk menerangkan uh, konten dia punya kandungan sains tu terhadap eksperimen-eksperimen yang mereka fahamkan Okey. Seterusnya selain daripada itu bukan masuk sahaja per, uh, pertandingan, bukan sahaja dengan melalui pameran, kita juga menjalinkan kolaborasi di antara UMT dengan pelajar sekolah rendah maksudnya mereka akan mengajar pelajar-pelajar yang lain dengan apa dengan kemahiran yang mereka ada kepada pelajar lain. Maksudnya pengaliran ilmu tu harus berlaku juga untuk memberi pendedahan kepada atau berkongsi pengetahuan tu kepada pelajar-pelajar lain. Dan ini antara satu program bersama dengan UMT iaitu program STEM for All untuk pelajar disleksia. Okey. Ya ini macam mana pelajar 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 sesma ni memberi pengetahuan maksudnya pelajar dilekskia ni pun boleh belajar berkaitan dengan elektronik. Okey, mereka buat traffic light dan seterusnya menggunakan mikrobik. Okey. Seterusnya, apa impak Estet Nova ni kepada pelajar? Yang pertama tentulah penguasai kebat. Maksudnya pemikiran kreativiti, analitikal dan kreatif. Memang cikgu awal-awalnya mungkin apa ni kata tahap pemikiran tu secara rendah tetapi dia boleh kata meningkat dari semasa ke semasa. Okay, yang kedua setentu, tentunya motivasi maksudnya bila mereka masuk satu pertandingan mereka ada kesungguhan daripada kesungguhan tu terdapat usaha dan sikap yang positif terhadap uh, minat mereka itulah Kes, uh, seterusnya pengekalan mereka lebih daripada aktiviti-aktiviti sampingan seperti inilah mereka maksudnya kesediaan mereka ni lebih tinggi terhadap pembelajaran sains penyertaan mereka uh, dalam bilik darjah dan uh, kita boleh gambarkanlah keseronokan mereka apabila mereka memenangi satu pertandingan apabila ataupun apabila produk yang mereka bina tu dapat berfungsi dengan baik Seterusnya minat, minat yang kita hendak untuk mencapaikan dasar 60-40 kan? Uh, jadi uh, kebelakangan ni maksudnya pengurangan kelas sains tu telah berlaku. Jadi macam mana kita nak memupuk minat terhadap sains ni? Jadi uh, daripada uh, keedah ini uh, secara tak langsung lah akan mempengaruhi uh, memberi pengaruh yang positif terhadap pencapaian uh, minat yang lebih terbuka, kesungguhan dan usaha. Dan seterusnya tentulah sekali kemahiran sosial iaitu itu dari segi budi pekerti macam mana nak hormat korang orang lain daripada uh, pertandingan sebut eh, sebab daripada pertandingan sebut kan bukan orang yang kita kenal saja malah daripada orang, kata, orang daripada luar negara dan juga juri daripada pensyarah-pensyarah universiti eh. lepas tu asertif lepas tu lebih interaksi dia lebih positif jadi mereka boleh menguruskan emosi tekanan ya eh. terkemas pertandingan tu ada tekanan-tekanan tentu katakanlah sampai sana produk tak jadi bila nak tunjukkan pada juri Iaitu mereka boleh belajar secara berpingkatlah pengurusan emosi dan juga pengendalian konflik Macam mana kadang-kadang kawan kata A, yang kawan B kata B Jadi pengendalian konflik itu lebih baik maksudnya dapat membangunkanlah pengendalian konflik itu dalam diri mereka Selain seterusnya adalah kemahiran komunikasi secara interpersonal, secara extra personal dan juga secara bukalisan Okey, macam buka lisan ni contohnya senyum, a uh, macam mana gaya tubuh badan kita untuk memberi hormat kepada orang lain. Okey. Bila uh, bila uh, apa ni kata bila tahun 2019 ni maksudnya kita menghadapi salah satu kata ialah cabaran dalam dunia pendidikan itu iaitu berkaitan dengan COVID-19 lah maksudnya bagaimana saya nak implementasi Estetnova ni dalam pendidikan sebagai norma norma baru okey jadi kita bila kita dah ada dalam PKP ni kita tidak boleh bersemuka dengan pelajar kan jadi maksudnya Estetnova ni masih boleh lagi tapi boleh lagi diimplementasi melalui projek uh, project based learning lah eh maksudnya kita boleh uh, pelbagaikan lagi home based learning ni dengan tambah dengan uh, pelbagai kaedah Uh, supaya bersesuaian dengan pembelajaran sains tu antaranya a uh, project based learning lepas tu kita bagi modul okey dan modul based learning ni pun boleh berlaku dan um, contohnya katakanlah uh, saya suka ke, uh, beri uh, tugasan kepada pelajar berkaitan dengan project based learning ni macam ni okey okey macamnya satu contoh okey hari ni saya nak belajar tentang berkaitan dengan tekanan okey macam mana uh, pelajar boleh aplikasikan tekanan uh, dalam produk mereka Menggunakan bahan-bahan Yang mereka dapat di persekitaran Persekitaran rumah mereka Okey dan Bahan-bahan daripada persekitaran rumah mereka tu Mereka boleh bangunkan produk mereka Dan mereka videokan Produk mereka tu dan bagi sedikit Penerangan tentang apa konten Yang ada dalam produk mereka ni uh, Kepada rakan-rakan lain Lepas tu mereka share lah dalam telegram Whatsapp eh, uh, Tentang video yang mereka ambil tersebut. Okey, selain daripada itu kita boleh juga sesuaikan istilah nova ni daripada kepada problem based learning kita bagikan satu masalah. Okey, teknologi based learning suruh mereka cari maklumat maklumat terkini berkaitan dengan produk mereka dan juga problem for post learning posing learning eh iaitu yang kalau brain based learning ni okey lebih kepada uh, pembelajaran lebih kepada mengasah kognitif maksudnya pelajar terpaksa memikirkan sesuatu untuk menyelesaikan masalah okey ada juga kita boleh masukkan dalam game based learning eh kita contohnya kita buat projek uh, projek kata kita nak tentang uh, pergerakan motion okey sekarang reka satu kereta kereta siapa yang paling laju dan mereka boleh rakam melalui video dan share kepada uh, kita lah. Eh. Yeah. lepas tu kita ada work based learning, work based learning maksudnya bantu ibu bapa di rumah tu pun uh, juga satu salah satu pembelajaran dan di, di dalam kategori work based learning dan juga play based learning ini main game pun dah based learning kan, okay. Seterusnya, okay, kita juga boleh guna produk-produk Google yang uh, okai, oh yang diberi secara percuma. Okay, contohnya macam mana kita nak sharing kita punya pembelajaran tu? Uh, kita gunakan Google Drive Ataupun kita nak bangunkan site kita. Okay, katalah kita dah ada banyak produk. Macam mana kita nak pamerkan? Kita nak kongsikan kepada orang lain? Kita bangunkan Google Site. Kan? Uh, jadi kita boleh masukkan dalam tu semua video, uh, semua soalan yang berkaitan. Uh, lepas tu lepas apa ni semua orang kata rangka uh, produk kita tu ke dalam Google Site dan juga kita boleh menggunakan semua uh, maksudnya kita boleh meng, apa ni kita memanfaatkan produk Google yang diberikan uh, secara percuma. Selain tu kita boleh juga uh, bagi tahu ke pelajar kita okey uh, selain daripada Google yang uh, ada produk-produk lain yang boleh uh, kata lebih menarik lebih kita boleh kita masukkan dalam uh, kata dalam kaedah pembelajaran kita melalui data studio contohnya dalam IG eh dalam TikTok sekarang cikgu-cikgu pun dah belajar TikTok kan. Uh, begitu juga dengan saya lah. Kadang-kadang minta tolong anak suruh uh, ajarkan saya TikTok. Kemudian uh, kalau nak 3D berkaitan dengan 3D, uh, cikgu boleh guna vectory. ini antara perisian-perisian yang boleh gunakan dalam pembelajaran secara percuma. Okey. Uh, contohnya uh, uh, PHET ni, PHET ni interactive uh, simulation ni okey ya ini sesuai untuk uh, pembelajaran elektrik Okay, katakan kita ada bateri, kita ada mentol, lepas tu macam mana kita nak sambungkan uh, lita tersebut dan kita nak pastikan bahawa lita kita tu berfungsi atau tidak. Mentol tu akan menyala atau tidak. Okay, kita boleh guna interaktif uh, simulation. Eh. Lepas tu kita boleh videokan Okay, ya? segala uh, apa yang pelajar belajar dan kita boleh uploadlah dalam YouTube untuk dikongsikan kepada pelajar lain. Okey. Uh, selain daripada tu, uh, selain pada tu, siapa yang minat dengan animasi boleh juga try lah cikgu-cikgu boleh try a uh, Flipa Clip dan juga Putanah yang boleh dapat secara percuma. Memang ada yang berbayar tetapi uh, kita kena bagi kepada pelajar nak bayar tu agak mahal lah sebab dia guna US dollar. So kita cari benda-benda aplikasi sebab banyak di okey uh, di capaian internet kita ni banyak aplikasi-aplikasi yang orang kata yang da dapat dapat yang dapat kata dia dapat secara free lah secara percuma okey selain daripada itu tekan juga kepada para pelajar tentang orang kata uh, kata apa ni uh, gambar tu sama ada dia mempunyai uh, kata isu atau tidak ah, okey maksudnya takutkan uh, bila kita guna gambar sesuatu gambar daripada Google Image uh, mereka boleh saman dengan kita lah isu uh, kata isu apa ya Allah terlupa dah saya Okey. Jadi kita uh, syurkan kepada pelajar kita uh, berkaitan uh, laman web mana yang kita boleh dapat gambar secara cuma antaranya adalah uh, Pexabay okey dan juga kita boleh uh, minta pelajar kita menonton mem, apa kata mendalami uh, pengetahuan tentang fizik dan sains juga dalam dalam unit fizik okey. Seterusnya okey uh, walaupun COVID-19 dalam PKP dalam uh, norma baru dalam pembelajaran norma baru juga ini kita boleh juga syurkan pelajar-pelajar uh, masuk bertanya melalui secara online. Contohnya uh, pelajar saya masuk peserta uh, peserta daripada uh, drone edu challenge pada tahun ini 2020 dah masuk secara secara online lah. Pertama mereka buat kuis dahulu. Bila dapat markah tertinggi dan mewakili negeri mereka akan hadiahkan kepada pelajar-pelajar adalah set drone eh. Kalau misalnya satu sekolah tu menang tiga empat kumpulan mereka akan dapat set drone ni. Sebanyak satu atau dua tiga empat. Maksudnya pertandingan ini berkaitan dengan individu. Siapa yang masuk dapat set ni dan mereka kau boleh uh, masuk kata bertani uh, di peringkat kebangsaan okey jadi semua ni berlaku secara online cuma kita sebagai guru kita bagi pendedahanlah kepada pelajar macam mana mereka nak tackle uh, pembelajaran tersebut okey seterusnya okay. jadi implikasi daripada perkembangan revolusi dalam pendidikan ini antaranya kelebihan pelajar ya yeah kita dapat tahu bahawa pelajar ni lebih bermina global lah. Mereka lebih tahu daripada kita lah tentang teknologi maklumat sekarang. Kemudian mereka lebih mahir dan lebih cepat pick up, cepat kata lebih pantas mahir dalam teknologi. Juga mereka ni mempunyai tabiat pembelajaran yang unik. Maksudnya bila kadang-kadang bila mereka fokus, mereka tidak bergaul dengan orang kan. Kadang-kadang duduk sendirian. Ada juga mereka tak boleh belajar sendiri. Mereka lebih kepada secara uh, discuss dalam group dan seterusnya seterusnya uh, mereka dapat melakukan pelbagai uh, tugasan secara secara serta dan juga mereka ni lebih belajar secara visual dan juga mempunyai kecekapan dalam mencari suatu maklumat pengetahuan maksudnya kalau kita tak tahu uh, sesuatu mereka lebih cepatlah mencari dalam capaian internetlah lepas tu mereka juga mempunyai daya kreativiti yang tinggi dan ini adalah merupakan merupa kelebihan pelajar yang mana mereka juga suka persaingan di kalangan mereka. Okey, seterusnya jadi Daripada perkembangan ini, ada juga kesan lah yang kita patut beri perhatian kepada pelajar kita. Antara kesan dalam pembangunan teknologi ini adalah pelajar kita akan melahirkan individualistik. Lah. Maksudnya, dia lebih mementingkan diri sendiri. Kemudian, kebergantungan pelajar terhadap teknologi Okay. dia menghabiskan banyak masa dengan media sosial seperti WhatsApp, Twitter, IG dan juga ada setengah pelajar bukan pelajar saja sekolah rendah kadang-kadang anak-anak kita pun lebih ke ketagihan skrin maksudnya mereka nak apa ni kata nak explore apa yang ada dalam uh, komputer apa yang ada dalam telefon dan gaya hidup ini menyebabkan dia tidak aktif dan boleh boleh menyebabkan kepada masalah kesihatan lah uh, mungkin salah satunya lah secara obesiti dan juga mereka kata tak tak itulah orang kata dulu kan boleh berlari-lari berkejar-kejaran kan sekarang tak ada dah mereka akan duduk setempat duduk dalam bilik dia senyap-senyap dan juga mereka buat aktiviti mereka Okey, dan itu daripada orang kata gaya hidup tu lebih tak aktif lah. Okey, lepas tu daripada kesan daripada teknologi ini juga kita perlu tengah lihat kepada silaturahim lah. Macam mana silaturahim jadi meregangkan silaturahim antara ibu bapa dan juga guru dan secara tidak langsung ini akan memberi ke merosotan nilai akhlak dan adab. Okey. Jadi sebagai cikgu, cabaran guru apa yang guru perlu buat adalah guru perlu lengkap dengan pengetahuan dan kemahiran yang tinggi dalam bidang sains dan teknologi agar seiring dengan persekitaranlah sekarang generasi Z dan juga generasi Alpha. Guru juga perlu melengkapi diri dengan teknologi digital. Maksudnya apa yang pelajar tahu kita juga tahu. Apa yang pelajar boleh buat kita juga boleh buat supaya kita tidak ketinggalanlah dan tidak dihormati oleh pelajar kita. Lepas tu berketerampilan dalam berkomunikasi. Maksudnya kita berkemampuan bekerja bersama secara kolaboratif dan lebih fleksibel lah maksudnya kita kena terima lah macam-macam mana pun perkembangan ini akan tetap berlangsung akan tetap lebih uh, kata lebih tinggi so kita kena ada kemampuan diri untuk lebih fleksibel dalam situasi semasa seterusnya adalah berkaitan kemampuan guru untuk terus belajar dan adaptasi segala perubahan yang berlaku dari semasa ke semasa maksudnya cikgu perlu juga mendalami ini ilmu-ilmu yang berkaitan dengan pembelajaran sains terkini melalui kata tuition di luar ataupun melalui kursus-kursus atau seminar untuk kita mengetahui perkembangan uh, semasa lah ya dan seterusnya adalah pemupukan nilai yang lebih efektif iaitu kita perlu uh, ada pembelajaran sepanjang hayat dan penguasaan bidang psikologilah kita nak take ke pelajar kita kita juga perlu ada kemahiran dalam bidang psikologi Okey dan uh, secara tidak langsung secara kesimpulannya berlakunya ada trend uh, transformasi dalam pendidikan sains nah iaitu perlunya ada peningkatan dan latihan berterusan maksudnya kita mengembangkan fasiliti yang ada di sekolah tu lepas tu kita perlu mengadaptasikan kaedah pembelajaran terkini serta mengintegrasikan komponen teknologi dan pembelajaran dan kita jadikan pembelajaran kita lebih kreatif inovatif serta kolaborasi dengan syarikat. Dan okey, jadi uh, pembelajaran ni kaedah pembelajaran kita boleh apply kan kita ada banyak kan uh, kaedah pembelajaran. So kita applykan dalam uh, pembelajaran bilik darjah kita supaya guru ni mempunyai gaya kepimpinan yang konsultatif dan juga pembelajaran dapat diajarkan secara teradun. Maksudnya kita gabungkan dua tiga elemen pembelajaran kaedah pembelajaran untuk menjadikan satu uh, kaedah pembelajaran yang baru. Okey, lepas tu uh, pembelajaran juga perlu disesuaikan dengan kehendak Kadang -kadang pelajar lah. Kadang-kadang pelajar ni dia lebih nak dikata lebih suka kepada penerokaan. Okay? Tentang perkara-perkara yang baru. Maksudnya penerokaan biasanya sekarang ni kalau saya tengoklah kelas saya tu dia lebih suka maksudnya kepada teknologi semasa dan uh, pembelajaran juga bukan secara formal saja bukan sekadar di dalam sekolah saja kita perlu dedahkan pelajar kita secara informal maksudnya di pusat-pusat sains eh uh, di buatlah lawatan di kata planetarium ataupun di a uh, seminar-seminar tertentu yang apa yang boleh pelajar kita adapt sesuatu yang baru uh, dalam pembelajaran mereka dan juga pembelajaran non formal non formal ni kalau kita bawa family lah bawa anak-anak kita keluar pergi ke mana-mana event yang berkaitan dengan pembelajaran uh, uh, semasa. Okey, lepas tu kita kena juga ke jalinan kolaborasi dengan agensi-agensi luar untuk uh, kita terapkan apa uh, kata uh, perkara yang terkini lah. Uh, yang paling penting sekali saya nak tekankan adalah menghubungkan ke ilmu agama dan sains. Tanpa agama mungkin uh, agak sukarlah untuk menjadi insan yang lebih baiklah. Untuk kita membentukkan pelajar kita Yang menjadi insan yang lebih baik Okay Itu saja Terima kasih Okay Terima kasih Dr. Suhaizah uh, Dengan apa ni Tadi penerangan tadi Apa ni Sekarang ni kita uh, Buka sesi ni Untuk uh, Q&A So Kalau cikgu nampak Dekat bahagian chat box Kita ni tadi Sekejap ya Saya scroll Okay, okay. Okey, uh, yang pertama tu daripada Husnidal Nidar, Dia kata, "Maaf, cik. Boleh tak saya nak dapatkan konteks sebab kalau-kalau kot nanti nak tanya pasal creativity pembelajaran Steknova Nova." Okey, nak dapatkan konteks. <laughs> ah, Okey, uh, nanti saya share uh, nombor telefon saya eh. Hmm, baik, baik. Uh, Okey, okay. uh, then next uh, apa ni? Soalan daripada Putri Hani. Dia tanya cikgu bagaimana cikgu bermula untuk pemilihan pelajar? Adakah pelajar yang volunteer atau cikgu yang pilih? Okey, okey. Ya dia ada dua kaedah. Okey, yang pertama um, istilah volunteer kan. Yang kedua saya paksa sebab kadang-kadang kita ada nampak pelajar kita yang tak berminat dalam pembelajaran sains maksudnya kita mendalami dulu apa masalah dia apa yang mereka tak faham okey jadi kita pujuk dulu ha pujuk sebenarnya daripada dasarnya kita nak paksa dia sebenarnya tapi kita tak cakap kita paksa kita pujuk secara kata secara slow lah mula-mula kita pujuk boleh tak awak ni masuk sini boleh tak awak buat ni cikgu nak tengoklah awak ni pandailah kena bagilah kata-kata pujian jadi ada dua lah Uh, yang saya terapkan dalam uh, kepada pelajar saya. Hmm. Okay. Okey, soalan seterusnya, apa maksud kejutan kadar ke kelahiran? Okey, di sini kalau secara global, okey, secara global kadar kelahiran kita ni semakin kata menurun. Sebab apa? Sebab kebanyakan ibu bapa sekarang ni lebih berkada bekerja. Okey, bila bekerja, okey, bila bekerja mungkin masa untuk spend dengan anak tu berkurang dan pengurusan anak ni okey kalau anak ramai lebih rumit. Okey, kalau kita perhatikan dalam masyarakat kita sendiri pun kita akan dapat tahu uh, kalau ialah mak-mak uh, kita dulu anak sampai 12, 14, 8 tapi pada masyarakat dia sayalah, pada umur -umur saya lah pada baik umur-umur saya ni kawan-kawan saya semua kadang-kadang anak dua orang je, satu orang je. Jadi berlakunya kadar kata kejutan kelahiran. Uh, mana satu yang tadi saya cakap juga tentang apa berkaitan dengan uh, kadar penuaan yang tinggi uh, juga, uh, juga kata penuaan juga kan? Maksudnya uh, sekarang walaupun Uh, kata uh, teknologi semakin berkembang maksudnya uh, masyarakat kita juga akan kata uh, dia masih lagi mempunyai uh, dah sudah mempunyai kesedaran berkaitan ke, tentang kesihatanlah kesihatan, uh, kesihatan diri. Jadi uh, kita dapat kita kalau kita perhatikanlah kebanyakan uh, pada waktu ini masyarakat kita uh, ramai uh, warga tua yang masih lagi sihat berbanding dululah. Ah uh, itu saja Lepas tu, okay. Okay, soalan seterusnya. Macam mana cikgu buat sesi latihan dengan pelajar asrama penuh dari segi jadual pelajar asrama yang ketat satu lagi berkenaan gadget adakah cikgu sediakan pelajar untuk bawa sendiri dan dari rumah okey Uh, saya mempunyai pengalaman mengajar pelajar sekolah harian biasa, mengajar sekolah agama sekolah agama iaitu sekolah berasrama biasa yang maksudnya dia ada dua sesi lah. Maksudnya uh, pelajar separuh pelajar asrama dan separuh pelajar luar dan yang ketiga uh, sekarang ni saya duduk di sekolah asrama penuh. Okey, berkaitan dengan tiga situasi pelajar ni dia berbeza cikgu. Jadi cikgu kena uh, sesuaikan uh, dengan keadaan uh, Pelajar sendiri Katakanlah Kalau pelajar hari yang biasa Kalau Saya akan buat aktiviti Pada waktu petang Selepas PDPC Contohnya Okey Habis waktu PDPC okay Okey setengah Saya bagi mereka rehat dulu Semayang apa semua Pukul 3.30 Kita on dengan kelas kita Kita ambil dalam Satu uh, Maksudnya dalam 2 jam 3 jam Dalam satu minggu pun Sudah memadai Jadi kita bagi tempoh lah Mereka untuk siapkan berapa Okey Kalau pelajar Yang ada pelajar luar juga Ada pelajar asrama Yang duduk asrama kita uh, meshkan uh, jadual mereka okey contohnya kalau pelajar asrama okey you free bila okey uh, pelajar luar you free. boleh datang bila Mas, uh, macam maksudnya ibu bapa yang boleh hantar kamu pada waktu bila maksudnya waktu itu yang kita akan uh, set up lah setting lah eh begitu juga dengan pelajar asrama ya memang betul pelajar asrama jadual dia sangat uh, asrama penuhlah jadual dia sangat ketat okey jadi kita pandai-pandailah uh, cari masa untuk um, itulah. kadang-kadang kadang-kadang hujung minggu biasanya kita akan buat pada hujung minggu ataupun waktu prep hmm. Okey, adakah cikgu sediakan kepada mereka bawa sendiri? Okey. Kalau gadget ni kita akan bagi kelonggaran kepada pelajar kita tapi dengan syarat kita tak naklah dia orang dengan pemantauan kita lah. Maksudnya kalau awak nak masuk kita punya orang group kata kita punya group kata kita kita ada syarat-syarat tertentu lah kita akan gariskan peraturan-peraturan tertentu untuk mereka lebih fokuslah kepada pembelajaran kita kalau asrama penuh semestinya lah sesama dia menggunakan iPad setiap orang wajib ada satu iPad jadi lebih mudahlah untuk kita mengendalikan pembelajaran ini. Okay had birthday recognition if the student involve the organizational competitions uh recognitions student involve with NGO. Okay, kalau berkaitan ni uh, biasanya uh, pada awal tahun ni saya akan wujudkan dulu grup-grup uh, pelajar yang berminat untuk meng, apa ni kata uh, memasuki pertandingan sesuatu pertandingan inovasi lah. Maksudnya siapa yang berminat, okey, uh, daripada awal tahun kita dah mula dah start dah projek projek apa yang kamu nak buat apa yang kamu, okay, maksudnya mereka perlu explore dulu tentang uh, apa kata, inovasi-inovasi terkini, bagaimana kita nak kata, uh, macam mana kita nak update lagi, nak lebih baik daripada inovasi-inovasi yang sedia ada kadang-kadang saya, kadang-kadang walaupun dua orang masuk inovasi, kadang-kadang kita bawa lebih, lebih ramai lah, contohnya 10 orang, 12 orang, pergi sekali untuk mereka belajar daripada persekitaran uh, tempat pertandingan itulah. maksudnya mereka boleh lihat inovasi-inovasi lain dan mereka belajar. Uh, macam mana mereka buat, apa uh, fungsi dia, yang mana lebih uh, canggih uh, dan kita selepas tu kita akan kumpulkan maklumat balik tu kita akan uh, fikirkan uh, macam mana kita nak mengatasi inovasi-inovasi uh, yang lain dengan bajet tertentulah. Sekarang-kadang kita ni kalau SESMA ni adalah antara salah satu S, sekolah SGE maksudnya uh, kata bajet ni tak ada masalah lah untuk masuk uh, satu pertandingan tetapi peranan PIBG juga penting. Okay. Okay. Kadang-kadang uh, PIBG ni lebih bersemangat daripada pelajar kita lah. Mereka akan sponsor, uh, orang kata, uh, apa ni, uh, sponsor lah yuran, makan pelajar dan juga bahan-bahan untuk mereka buat inovasi. Okey, Itu sahaja dari saya. Okey, Terima kasih Dr. Suhaiza. So uh, kita tengok dulu sekiranya ada apa-apa soalan lagi daripada peserta kita uh, melalui Facebook. Rata-rata uh, okay. uh, mengucapkan tahniah atas perkongsian mm. uh, Dr. Suhaiza. Mm. Uh, apa ni komen uh, yang diberikan adalah uh, perkongsian itu menarik hmm uh, dan juga ada yang kalau tak, tadi dia mohon uh, contact number dan email sekiranya dia orang nak bertanya soalan kepada okay. cikgu nanti boleh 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 okey uh, okay. so uh, nanti call je saya saya dah bagi nombor telefon insya Allah lah eh cikgu insya-allah segala pertanyaan cikgu isbara apa yang nak cikgu nak tahu uh, saya boleh berkongsi uh. okey Okey, Cikgu. Uh, Okey. Uh, kalau tak ada apa-apa soalan lagi, uh, apa ni sebelum kita tutup sesi simposium ni, saya nak mohon para peserta kita untuk mengisi uh, apa ni borang maklum balas. Link tu kita akan uh, typekan dalam check box sebentar nanti. So maklum balas daripada peserta-peserta ni kita amat hargai untuk kita menilai keberkesanan simposium kita. So kalau boleh kita mohon uh, apa ni cikgu-cikgu untuk tolong kita isi dan uh, apa ni lah hantar kepada kita. Okay, sebelum kita uh, apa ni tutup kita punya sesi saya nak mohon uh, para peserta kalau boleh uh, kita onkan kamera untuk ambil gambar berkumpulan. Boleh ke cikgu-cikgu sebagai kenangan? Okay, kita bagi cikgu-cikgu semua bersedia. Okey sebentar. Okey semua ready ke? Okey eh atas kiraan. Oh masih ada lagi yang masuk. Okey kita ambil uh, multiple shot eh. Okey first ni satu, dua, tiga. Sekali lagi, tengok hmm. kamera. <laughs> Satu, dua, tiga. Okay, terima kasih. Terima kasih semua. Terima kasih pada Doktor Suhaizah. Terima kasih. Terima kasih. sama, -sama. sama, -sama. So terima kasih kepada para peserta kita. So dengan ini berakhirlah sesi simposium kita uh, pada petang ini. Tapi besok kita akan ada uh, webinar, sesi webinar kita akan bermula pada 10 pagi uh, daripada Pensyarah Yuta dengan tajuk uh, webinar tu Immersive Technology for Heritage and Culture Preservation dan diikuti oleh uh, tiga lagi uh, sesi simposium oleh guru-guru ikon STEM Malaysia. So kita mohon cikgu-cikgu besok siapa yang uh, apa ni free bolehlah join kita pada pukul 10 pagi dan seterusnya pada pukul 11:30 pagi, 1 petang dan 3 petang. Okey, sekian terima kasih. Terima kasih cikgu. Terima kasih cikgu. Sama-sama.